membuat penyambungan elektrik secara terus daripada tiang Tenaga Nasional Berhad, TNB. 22 pengusaha mata wang kripto Bitcoin di Pulau Pinang dikesan mencuri bekalan elektrik. Perbuatan itu bukan sahaja menyebabkan TNB kerugian puluhan ribu ringgit setiap bulan, malah mengundang bahaya kerana sambungan dibuat tidak mempunyai sistem perlindungan yang boleh berlaku renjatan elektrik. Menurut Pengarah Jabatan Penguatkuasaan dan Operasi Kawasan JPOK, Muhammad Elmi Anas berkata, kebanyakan mereka membuat sambungan terus tanpa menggunakan meter. Kesemua premis berkenaan diserbu dalam operasi khas yang dilakukan bersama TNB, Majlis Bandaraya Seberang Perai, MBSP, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia, SKMM, serta Lembaga Hasil Dalam Negeri, LHDN. Pengusaha-pengusaha Bitcoin ini tidak mahu membayar bil elektrik secara betul. Jadi dia cuba untuk mencurilah, ya, ataupun menggunakan dalam kataan lain menggunakan elektrik dengan curanglah. Jadi dia apa yang dia buat adalah dia terus menyambung bekalan tu daripada talian TMB. Kegiatan haram itu turut menjejaskan pengguna lain berikutan kerap berlaku kerosakan fuse dan gangguan bekalan elektrik di sekitar premis terbabit. 80 mesin Bitcoin yang dipercayai dipasang 24 jam tanpa henti dengan menggunakan bekalan elektrik curi turut dirampas dalam operasi berkenaan. Premis terbabit dianggarkan mencuri bekalan elektrik kira-kira 320 ampere meter dengan jumlah kerugian TNB dianggarkan RM24,000 sebulan.